Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beberapa hari lepas saya ada muat naik sebuah video yang berjudul Ustaz Mat Rizal sesatkan orang solat malam tanda soal ya. Jadi yang dimasukkan oleh Ustaz Mat Rizal ialah orang yang solat sepanjang malam tanpa tidur langsung. Maksudnya jika malam bermula dengan azan Isyak dan berakhir dengan azan subuh Maka daripada waktu azan Isyak itulah sehingga azan subuh dia tidak tidur langsung kerana melaksanakan solat kerana beramal ibadah. Jadi dalam video ataupun kuliah asal Ustaz Marizal, beliau telah pun bacakan dua hadis bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegah kita daripada solat sepanjang malam. Sebaliknya hendaklah kita tidur juga. Baik, daripada video saya itu, ada yang memberi komen bahawa hadis-hadis yang Ustaz bacakan itu tak pula sebut kata sesat, tak pula sebut perkataan sesat. Jadi, mereka dakwa perkataan sesat itu adalah pokok tambah Ustaz Marizal sendiri, ya. Jadi, dalam video ini, saya akan berikan dalil bagaimana tindakan tersebut sebenarnya adalah satu kesesatan. Sebelum itu, disclaimer, video ini adalah atas ke, atas kapasiti peribadi saya. Maknanya ini adalah video saya, penghujahan saya, dalil saya. Ya, Saya bukannya juru cakap bagi Ustaz Marizal, bukannya mewakili Ustaz Marizal, bukannya saya telefon, eh Ustaz, Ustaznya dalil apa ya saya nak buat video ni? Ha, bukan begitu, tetapi ini adalah dalil saya sendiri, hujah saya sendiri. Ya, Jadi jika ada di kalangan para penonton yang tak setuju ke ingin mengkritik ke boleh kritik saya dan bukan yang kritik Ustaz Mat Rizal. Baik, kemudian di samping itu sampai juga kepada saya sebuah video di mana ada seseorang yang sebelum ini, sebelum ini, sebelum video saya itu juga telah pun mengkritik Ustaz Mat Rizal ya. Ayuh kita tonton video tersebut. Orang-orang lama di saluran YouTube saya mungkin akan kenal siapakah orang dalam video ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya dapat satu video daripada sahabat saya di Malaysia Menunjukkan seorang penceramah ni Daripada utara tanah air kita Malaysia Yang mengatakan bahawa siapa yang solat malam tak tidur Boleh dikategorikan sebagai sesat Jadi saya sekarang berada di pekarangan Masjid Nabawi Ha, dan kita lihat bagaimana ramai orang dekat sini yang solat daripada semalam yang berada di sini tak tidur jadi mereka-mereka ni jika mengikut kata penceramah tersebut maka ramailah orang di perkarangan Masjid Nabawi ini sesat-sesat berlaku. Allahu akbar. Ha kita tengok kawasan ni. Ha ni daripada semalam nampak ah ha, mereka ni ada sini kalangan okay, nah, ni sedang tidur. Jadi ha. mereka ni tak sesat lah agaknya kan. Ha so yang mana yang solat daripada semalam ni ha ni Berapa ramai ni ada yang mengaji ada yang sedang berzikir ha ni yang sedang solat ha ni <laughs> daripada semalam saya ada di sini ni ha, nampak memang dia ada kat sini tak tak tidur kan jadi agaknya dia sesat lah tu sekarang dah hampir nak masuk subuh ha jadi semua daripada semalam hingga waktu ni ha, ramai yang berada di sini ha, yang sedang solat ada yang baca al-Quran dan sebagainya maka jika ikut kata penceramah tu mereka ni semua sesat. Kita lihat perkarangan ni ramai orang yang berada di sini dan tak tidur, nak beriktikaf, nak solat daripada malam sehingga ke pagi tunggu subuh, lepas subuh baru balik. Jadi jika kamu yang malas nak solat malam, suka pada tidur, jangan nak mengatakan orang yang solat malam hingga pagi tak tidur tu sesat. Janganlah nak menghasut orang supaya tak solat pula. Banyak dah hasutan-hasutan yang berlaku kepada Orang ramai kepada umat Islam ni, ha, sekarang nak menghasut orang supaya tak solat malam pula, ha, nak suruh tidur pula dah. Ha, apa nak jadi? Baiklah, kita sudah pun menontonnya ya. Baik, kita dapat lihat bagaimana orang dalam video itu beliau berhujah dengan apa yang dilakukan oleh orang ramai. Padahal, sama-sama kita tahu bahawa orang ramai, perbuatan orang ramai bukanlah dalil mahupun hujah agama. Dan lebih dari itu saya yakin orang ramai yang beliau masukkan itu di Masjidil Haram adalah mereka yang bergilir-gilir antara solat dan tidur. Antara ibadah dan tidur. Maknanya mereka tidur sekejap-sekejap di situ atau apa yang disebut sebagai power nap. Mungkin 15 minit, mungkin setengah jam. Kemudian mereka bangun solat lagi. Mungkin lepas tu tidur 15 minit bangun dan solat lagi lah. Jadi tidaklah mereka itu solat sepanjang malam. Sebab bila kita di masjid haram, kita pun ada pengalaman di sana dan kita pun bergilir-gilir antara solat dan juga tidur. Antara baca Al-Quran dan juga tidur. Antara zikir dan juga tidur. Jadi tidur itu sekejap-sekejap apa yang disebut sebagai power nap. Cuma sudah tentu beliau adalah manusia biasa yang mana beliau tahu sama ada mereka tu tidur sepanjang malam ataupun beribadah sepanjang malam kan. Ha, jadi sekadar yang beliau ambil contoh daripada rangkapan videonya tu itu bukanlah dalil mahupun hujah agama. Kemudiannya orang itu pun mendakwa bahawa kononnya kalau malas solat malam, suka nak tidur, jangan kata yang solat malam hingga pagi itu sesat jangan menghasut orang supaya tidak solat. Ah ha, ini adalah satu masalah gagal faham yang sangat serius. Yang ditekankan oleh Ustaz Mak Rizal ialah bukan untuk malas solat malam, bukannya suruh suka nak tidur, tetapi hendaklah kita tidur juga, jangan solat sepanjang malam. Baik. Sekarang ini saya nak bawa dalil bagi menjawab ataupun menjelaskan kepada orang-orang yang bertanya Uh, apakah dalil yang lebih kukuh dalam hal ini Dan juga bagi menjawab orang yang dalam video itu Tentang uh, solat sepanjang malam tanpa mahu tidur Bagaimanakah itu jika dilihat dari perspektif sunnah Nabi SAW Maka di sini saya akan bacakan sebuah hadis yang agak panjang yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari dalam sahihnya hadis nombor 4675 atau penomboran lain hadis nombor 5063. Hadis ini agak panjang jadi saya bacakan terjemahannya sahaja. Hadis ini adalah daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu di mana beliau menerangkan ada tiga orang mendatangi rumah isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bertanyakan tentang ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam maka tak kala dikhabarkan kepada mereka tentang ibadah baginda mereka merasakan ia amatlah sedikit maka berkata maka berkatalah mereka di manakah kita jika dibandingkan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana baginda sudah pun diampunkan dosa-dosanya yang lalu dan yang akan datang Maka berkata salah seorang daripada mereka. Ha, yang ini dengar ya. Maka berkata salah seorang daripada mereka. Adapun aku. Maka sesungguhnya aku akan solat malam sepanjang malam. Ha, jadi orang ini dia berazam. Dia nak solat sepanjang malam. Sebab apabila isteri-isteri Nabi SAW menerangkan tentang ibadah baginda di waktu malam. Mereka menerangkan bahawa baginda juga tidur dan solat. Mereka merasakan macam sedikit. Lalu seseorang ni berkata, Orang yang pertama ni berkata aku akan solat sepanjang malam. Berkata pula yang lain, yang orang yang kedua, aku akan berpuasa sepanjang tahun dan tidak akan berbuka. Tak buka langsung ya. Dan berkata pula yang ketiga, aku akan menjauhi wanita dan aku tidak akan menikah selama-lamanya. Okey, maka datanglah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada mereka lalu bertanya, "Kaliankah yang berkata begitu dan begini?" Demi Allah sesungguhnya akulah orang yang paling takut kepada Allah di kalangan kalian dan aku juga yang paling bertakwa kepadanya di kalangan kalian akan tetapi aku berpuasa dan juga berbuka aku solat dan juga tidur saya ulangi aku solat dan juga tidur serta aku menikahi wanita kemudian baginda mengakhiri dengan berkata faman raghiba an sunnati Falaisa ini, sesiapa yang membenci sunnahku, maka dia bukanlah daripada golonganku. Demikian hadis daripada sahih Bukhari. Saya yakin para penonton yang dirahmati Allah pun pernah mendengarnya. Fokus kita ialah kepada salah seorang sahabat tu yang hendak solat sepanjang malam. Maka Rasulullah pun membetulkan bahawa aku juga solat dan aku juga tidur. Kemudian tiga sahabat ni, mereka ni bukan nak buat perkara yang salah. Mereka nak ekstra saja. Tetapi itu sudah cukup untuk dianggap sebagai membenci sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab itu bagi dia aa, bersabda di akhirnya faman raghiba an sunnati falaysa minni maka sesiapa yang membenci sunnahku maka dia bukanlah daripada golonganku bila dah bukan daripada golongan Rasulullah bukan di atas petunjuk Rasulullah bukan di atas jalan Rasulullah dia berada di atas jalan yang lain maka jalan yang lain itu sudahlah sudah tentulah kesesatan kerana jalan Rasulullah itulah jalan petunjuk jalan-jalan yang lain itu adalah jalan-jalan kesesatan jadi hadis ini satu dalil yang sangat jelas yang menegah kita daripada solat sepanjang malam sebaliknya hendaklah kita juga tidur dan juga solat baik mungkin masih ada yang tak berpuas hati tak ada pun perkataan sesat di sini tak ada pun padahal Uh, sabda baginda di akhir tu dah cukup serius dah. Dah cukup berat dah untuk menyebabkan kita tidak akan solat sepanjang malam. Sebaliknya tidur dan juga solat kan. Tapi ada juga yang mungkin tak puas hati juga tak apa. Saya bawa pula dalil daripada ayat Quran. Yang ini uh, surah Al-Ahzab. Surah yang ke-33 ayat 36. Ayuh sama-sama kita baca di mana Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم أن يكون لهم الخيارة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل maksudnya dan tidaklah patut bagi lelaki yang mukmin dan tidak pula bagi perempuan yang mukmin Apabila Allah dan rasulnya telah menetapkan sesuatu ketetapan akan ada pula bagi mereka pilihan yang lain tentang urusan mereka dan sesiapa yang derhaka kepada Allah dan rasulnya maka sesungguhnya dia telah sesat dengan kesesatan yang nyata Okey. Jadi sekarang ni perkataan sesat dah ulang dua kali ya. Wa <tis> man ya'silaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Dan sesiapa yang derhaka kepada Allah dan rasulnya, maka sungguh dia telah sesat dengan kesesatan yang mubinan, yang nyata. Okey, sekarang ni siapa yang tak puas hati, anda bukan saja dapat temui satu perkataan sesat, tetapi dua kali perkataan sesat diulangi. Kenapa? Kerana mereka ini derhaka kepada apa yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, tentang ayat ini ada beberapa sebab. Tentang ada beberapa riwayat tentang sebab turunnya. Okey, ada beberapa riwayat. Namun hendaklah kita ambil tahu, ambil maklum bahawa kaedah dalam ilmu tafsir adalah yang diambil adalah keumuman lafaz. Nah, bukannya kekhususan sebab. Jadi memang ada riwayat-riwayat yang menyebabkan sebab, yang menerangkan sebab turunnya ayat ini. Namun, memandangkan ayat ini adalah dengan lafaz yang umum, maka ia merujuk kepada semua perkara yang telah pun ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya. Maka kita ni tak ada pilihan untuk membuat sesuatu yang lain, mahupun untuk menyelisihinya. Baik, saya bawa di sini nukilan daripada tafsir Ibnu Qasir. Okey, tafsir bagi ayat 36 surah Al-Ahzab surah ke-33 setelah mengemukakan riwayat-riwayat tentang sebab-sebab turunnya ayat ini ataupun sebab-sebab yang melatar belakangi ayat ini. Beliau berkata di akhirnya itu Ayuh kita baca fahazihil ayatu ammatun fi jamiil umuri wa zalika annahu idza hakama Allahu wa rasuluhu bi syai'in tak li ahadin mukhalafatuhu wala atau li ahadin ada yang boleh menghalang atau menghalang. Tidak ada yang boleh menghalang atau yang ini apabila Allah dan Rasulnya memutuskan sesuatu perkara, maka Tidak boleh bagi sesiapa jua menyelisihinya. Juga Tidak boleh bagi sesiapa jua memilih tentangnya. Baik pandangan, mahupun pendapat. Kemudian Ibn Qasir mengemukakan lagi beberapa ayat dan hadis yang seumpama. Ya. Jadi meskipun ada beberapa riwayat lain tentang sebab turunnya ayat, tetapi lafaz yang umum itu merangkumi semua perkara yang telah diputuskan ataupun yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasulullah. Maka dalam topik yang sedang, yang sedang kita bincang sekarang ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menetapkan bahawa ibadah waktu malam itu hendaklah juga kita tidur. Jangan beribadah sepanjang malam. Jangan solat sepanjang malam tetapi hendaklah juga ada tidurnya. Jadi sekarang ni Ustaz Mariza dalam kuliah asalnya telah baca dua hadis. Di sini saya telah bacakan satu lagi hadis yang ni hadis tiga orang sahabat itu dan di mana di penghujung hadis itu Rasulullah SAW telah memberi satu kata yang sangat Ha, serius ya. Faman rohiba an sunnati falaisa minni. Kalau ada yang tak puas hati juga, baik. Sila rujuk ayat 36. Surah Al-Ahzab. Bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala menerangkan bahawa sesiapa yang derhaka. Maknanya Allah dan Rasulnya telah pun set. Telah pun tetapkan. Dalam topik kita ni, kalau ibadah malam, hendaklah juga tidur. Jangan beribadah sepanjang malam. Hendaklah kita juga tidur. Tapi dia sengaja nak langgar dia sengaja nak langgar sengaja nak langgar disebut sebagai derhaka maka dia telah sesat dengan kesesatan yang nyata baik uh, demikianlah uh, sedikit penjelasan saya tentang topik ini orang yang solat sepanjang malam tanpa tidur okey jadi dia itu sesat apakah dalilnya apakah hujahnya saya telah bacakan hadis uh, sahih al-Bukhari sebagai dalil tambahan dan kemudiannya Ayat 36 surah Al-Azab. Ayat 36 surah Al-Azab ni umum merangkumi pelbagai perkara lain yang telah Allah dan Rasulnya tetapkan. Tapi di kalangan masyarakat kita ni masih nak pilih sesuatu yang lain. Allah dan Rasulnya telah tetapkan zikir. Selepas solat vitir sekian-sekian, orang kita baca apa? Ya Latif, Ya Latif. Subhanallah al tu tak tahu kenapa tak nak baca kan? ataupun ibadah-ibadah yang lain Allah dan Rasulnya telah pun tetapkan kita ni macam ada pilihan pula nak buat yang lain tapi panggil diri kita ni ahli sunnah wa jamaah sunnah yang tak mana tu sebab sunnah Nabi tak mau ikut kan lepas tu mendakwa diri sebagai ahli sunnah wa jamaah kemudian klaim ataupun menuduh orang yang sebenarnya mengajak umat Islam kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang itulah pula yang dituduh sebagai wahabilah khawarijlah teroris lah dan berbagai tuduhan-tuduhan lain padahal yang kami ajak hanyalah kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, demikian sedikit ulasan dan penjelasan saya dalam isu ini. Moga-moga bermanfaat bagi semua. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, ingat ya bookmark. Kalau app dalam phone tu kita bookmark ayat 36 surah Al-Ahzab surah yang ke-33. Baik, saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.